Chimbatica.
Nasi chimbatika chipanjuba. Panjuba ibao. Nicho kumsoro kwacho kwakavigwa vanhu kumba kwao. Anengari ani. Amapare kachero. Ehe.
Ali kaya wakamba. Sesungguhnya ni wakas mafom dah sangat kan disombong. Bawa pasal. Kau cakap budira garden ini. Kau tunggu garden ban. Mui garden macam apa? Garden ban. Kau nampin garden. Kau ingin bukla cuma. Cuma jauh dah garden ban. Papa cik, papa cik, ni isu apa? Juga orang nak komplikir, nak urusin atau urusin je. Eh, urusin. Urusin apa cembal kan? Urusin apa cembal? Aduh, urusin apa cembal? Aku dah urusin. Udah urusin apa cembal? Aduh, dah urusin apa cembal? Boleh. Sabu. Dan, mana kamu nak cakap? Dan, kalau sih ni makau yang mana sih main? Disuai. This is what I'm saying. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go Asli la nula atamba na wacho pana baba. Chaka kutete sisi kuti sasa bulu. Iwe mguu man. Kana baba wewe wa wewe kumba. Musina kuti aura kana chini chini. Lugudi magazi yangu kuti wanavesi walipo wana badiki. Asimu mwandova kuti aura na ipana nuron. Ndiye muri fumusha. Apana kuani sika kutikewa lugudi palika sika palika sika ni nakuata kana kuti aura na wana wana. Chaka kutete sisi chini. Akanda kama sika ashuto popo tom. Kita guna mati cipta jadi, kat itu pun, bukan orang yang agak tak. Kita muda, kita agak tugas apa? Eh, bukan masa yang kita anu baca, anu faham baca. Kita agak tak sabar. Apa coba dia anu bukan, kita apa apa ini ayah ini yang bukan. Ini ayah itu, ayah itu bawa saya. Dengan dia sabar. Kurude. Kamu dah baca, kurang mungkin lah. Ini saya muzibir, fajar cepat. Macam mana? Tunggu muzibir dulu. Ini muzibir jangan, tapi muzibir ini awak. Yang lulus kau bayar sandi, usai sandi kau bawa apa muzibir? Sandi semua. Jusun, ini. Cina lulus ini. Bapa mama beli cawat, tapi dia jangan faham.